Okey, seterusnya pula mengenai pelakon kegemaran saya iaitu Lisa Surihani yang kini dah kembali aktif berlakon. Itulah, suka sangat dapat tengok dia di Kacu TV semula. Dengan kata dia ni ada cita-cita nak jadi pengarah pula lepas ni. Jom kita saksikan. Lisa, bila orang tengok penampilan Lisa dalam Alamatnya Cinta, ramai yang excited. Bestnya Lisa dengan Yusri hanya together in one frame. Adakah kita akan menyaksikan mungkin Lisa dengan Yusri mungkin buat drama bersama? Ada beberapa tweets yang kita baca yang meminta dan kita orang tak sure sebenarnya. Semuanya terletak di tangan Allah, kalau ada rezeki insyaAllah. Tapi itu pun kena berbincang lah. Setiap tawaran yang kita cuma tu kita bincangkan. Kita kena macam, would this be good? Should we do this? Dan sebagainya. So, itulah dia. Sebenarnya bila berlaku dengan suami tu, oh my god, nervousnya orang tak tahu tau. Saya tak pandang pun mata dia, saya pandang telinga. Sebenarnya dia pada mulanya datang untuk Abang Yusri dulu. Dan saya pula yang sebagai dia punya orang kata manager lah, abang kata. Saya macam cakap, you know, I think you should do this. I think this should be good. You know, like in between your directing jobs, you have some time here. It's okay. I think you should do it. Dan semua. You think so? You think so? I say, yeah, I think you can do it. I think you can pull this off. InsyaAllah, cakap kan. Never know. Kita anggap je lah benda ni kita belajar lagi. Yang tu kan. So dia pun macam, okay, cuba. Tiba-tiba, Lisa boleh tak you buat yang watak-watak dia macam, aku pula. Jadi kita punya next, orang kata our plans for the year end. Untuk final quarter ni kita macam, saya akan terlibat dalam pembikinan-pembikinan filem yang kita nak buat. So saya akan assist untuk Abang Yusri lah. Bukan assist direct tau sebenarnya, saya terlibat dalam production tersebut. Dia nak cakap, Lisa cakap kerja Abang Yusri, tapi saya rasa adalah kerja Lisa juga. Bila macam tu, kita pasti akan nak tengok juga satu hari nanti Lisa mewarisi juga bakat directing dia daripada suami kan, belajar daripada suami kan. Saya kena sebut ni. Sebenarnya saya hari tu shoot dengan Kak Melissa, saya lah punya production. Dan dia direct sama-sama dengan husband dia, Abang Megat. So saya macam, oh my gosh, this is like my kind of power couple goals, you know? Inspired lah. Yeah, it's nice to see them sitting at the back of the monitor and like doing it together. Like that. I was like, I wish that time can come for me too, where I'm directing together dengan Abang Yusri. But